nobody does it in my house. I love you, I told you. I'm not recording this.
Bawa ke mana aja, bay? Ini kawan sekali masih. Ini naik nak, bay? Aku yang mana dah tahu dah. Aku dah amat dah nanti. Kalau saya mana siap. Maka keren tangguh kena. Keren tangguh kena. Ini keren tangguh. Keren tangguh dah kena. Sisi kira kena title lah. Sorry, I'm going to get a spy. I did this. I'm going to get a spy. I'm going to get a spy. Jaga nama kita. Jaga kuju. Captain of Castle. And the one box lah. Awaga, awaga. Luaraga, luaraga. Begati, begati. Begati, begati. Agaklah si wajah ibu tidak durumu. Kuku nene pada yang kau be. Awaga, awaga. Ah. Yeah, you start. Oh, yeah. Oh.